KPM. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, hos anda, Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021, right? Apa khabar semua? Saya doakan semuanya sihat-sihat, semuanya baik-baik duduk kat rumah, jangan nak akal. Pastikan tolong mak ayah di rumah dan yang paling penting sekali kita jaga SOP, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright, macam biasa, hari ini kita dalam subjek yang menarik iaitu subjek akuakultur dan haiwan rekreasi iaitu topiknya pembiakan ikan tili tilipia. Saya terbelit-belit lidah nak sebut. Nanti kita tanya cikgu balik. Okey. Baik murid-murid, anda mesti dah tak sabar nak belajar dengan cikgu pada hari ini. Baik. Tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. kita bersama dengan Cikgu Zuhar Rizam. Cikgu, apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Sihat Cikgu, eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu, nama glamour Cikgu apa Cikgu? Uh, panggil Cikgu Zek saja. Cikgu Zack. Okey, <laughs> okay. tapi menariklah ini Cikgu. Okay, Ada ikan go. dekat depan kita uh, ni Cikgu, eh? Ini, ini. Ah ha, pelakon tambahan. Tak, pelakon tambahan. <laughs> Baik. Dan selepas ini cikgu saya nak tanya cikgu apakah uh, ikan ni dia ada lelaki ataupun kita sebut jantan ataupun betina. Tapi ya, selepas ya. ni cikgu eh. Ya, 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 selepas ya. ni. Tapi sebelum tu cikgu apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Ya. Okey, jom cikgu kita ke meja ni kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Baik. Cikgu, mungkin Sekarang, cikgu, cikgu eh? boleh share dengan murid-murid oh. kita cikgu apakah perkara yang menarik yang cikgu nak kongsi dengan murid-murid di rumah sana cikgu. Ah okay. boleh cikgu kongsikan? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, kepada semua ah uh, hari ini kita akan belajar tentang salah satu daripada modul pembelajaran uh -huh. ya. Ah uh, dalam KSSM. Okey, okay, iaitu pembiakan ikanlah. Pembiakan ikan ni ada dua lah, iaitu ikan uh, merim ataupun ikan air laut dan juga uh, ikan air tawar. Okey. Ah uh. Yang ini kita tujuan kerajaan buat ini supaya kita dapat apa support pengeluaran ikan dalam negara kita. Ha, Okey baik cikgu Saya rasa teruja sangat hari ini cikgu Sebab apa cikgu First time ni Saya dengar ada subjek Berkaitan dengan ikan ni cikgu Terima kasih Dan especially cikgu uh, Pada murid-murid kita Ada yang mereka ni Hobi mereka suka memancing lah yeah, ha, Ternak tak. ikan dan sebagainya Tapi cikgu Sebelum tu kita nak tengok juga Apa pandangan murid-murid Tentang topik kita pada hari ini Jom kita okay. saksikan Okey Didik TV KPM. Melina binti Muhammad Syam adalah pelajar yang mengambil subjek agak kutu di SMK Tanah Station. Saya amat berminat dengan tajuk pada hari ini iaitu pembiakan ikan air tawar iaitu ikan telepia. Dalam tajuk ini, saya dapat mempelajari teknik pembiakan ikan telepia dengan kaedah yang betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Muhammad Faris Dena B. Adul Razak Merupakan pelajar sengke Cini yang mengambil mata pelajaran aku, -aku dan haiwan reaksi Dan akan menuruki perusahaan pada tahun ini Tajuk hari ini berkaitan pembiakan ikan Tajuk ini best kerana dia memberikan saya ilmu yang berkaitan pembiakan ikan Bermula dari awal sampai boleh menghasilkan benih saya harap saya boleh biarkan ikan nanti. Saya juga harap saya boleh eh, dapat SPM nanti. Hashtag start at home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nasyadul Hakimi bin Sanizan adalah pelajar yang mengambil mata pelajaran akut dan ayurvedikasi di SMK ini. Saya akan mengambil SPM pada tahun 2021. Tajuk pembiakan ikan ini antara tajuk yang saya minat. Tajuk ini memberikan saya ilmu teknik untuk membiakkan ikan air tawar. Saya harap saya boleh membiakkan ikan air tawar pada suatu hari nanti. Saya juga berharap akan mendapat keputusan cemerlang dalam peperiksaan SPM 2001. Hashtag, doakan saya, jangan saya Didik TV KPM pakai ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang Awah, janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S tempat sesak, kawasan sempit dan simbang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. KPM Alright bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek akuakultur dan haiwan rekreasi Baik cikgu, hari ni kita nak belajar tentang apa tadi cikgu? Uh, pembiakan ikan. Pembiakan ikan. Ha. Baik, saya rasa murid-murid kita dah bersedia dah untuk bersama dengan kita pada hari ini cikgu. Yeah, yeah. Apa kata kita jemput mereka terlebih dahulu? Hmm, adakah mereka dah bersedia? <laughs> Okey. Uh, apa khabar semua? Siap eh? Okey, tapi cikgu yang menarik ni kita boleh kongsi hari ni cikgu. Okay. Semua nama mereka Muhammad cikgu. Ya, yeah, ya yeah, betul betul. Senang, cikgu panggil Muhammad semua akan menyambut Ha, ah, Okey, baik. First kali kita nak berkenalan dengan Muhammad Iskandar. Boleh kenalkan diri anda? Apa cita-cita anda? Silakan Muhammad Iskandar. Assalamualaikum. Saya Muhammad Iskandar bin Amiruddin, pelajar dari SMK sini ah cerita ah, cerita apa saya nak jadi dah <laughs> ya sekali lagi ah cerita cerita saya cerita cerita saya nak jadi ah pembeli high Wah, ini seorang businessman lah cikgu. Ayah, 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 ayah. Ah, ayah. Nak beli haiwan, <laughs> Dia ha. nak ternak haiwan dan dia boleh jual haiwan tersebut. Itu ya, cikgu ya, seorang businessman. Baik, selanjutnya kita nak berkenal pula dengan Muhammad Alif. Silakan Alif. Ha, Assalamualaikum. Salam. Nama saya Muhammad Alif Hakimi bin Saiful. Dari SMK ke tepi Ah, Nama saya, saya peternak ikan. <laughs> peternak ikan juga. Ha. Baik, selanjutnya kita ha. ada Muhammad Amir. Silakan Amir. Okey, ah, Amir adakah? ada ke? <laughs> ah, Amir boleh kenalkan diri anda? Okey, on dah on mikrofonnya. Ah tak apa kita teruskan kepada Muhammad Farid. Muhammad Farid boleh? Boleh kenal diri anda? Okey. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama saya Muhammad Farid Ashraf bin Mat dari SMK Bukit Cini. Kita saya menjadi usahawan yang berjaya. Okey, usahawan yang berjaya dan seterusnya kita bersama dengan Muhammad Faris. Boleh kenalkan dia anda? Mm hmm. Okey. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya silakan. Muhammad, Muhammad Faris Aiman. Nama saya Muhammad Aileen, pelajar SMK Tenang Station cita-cita saya menjadi askar. Wah. Wow. Tengok muka boleh jadi askar lah tu. Baik. Dan yang terakhir kita bersama dengan Daniel. Silakan. Uh, okey, assalamualaikum. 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 Saya Muhammad Daniel Kamarudin. Uh, cita-cita saya menjadi seorang ahli bomba. Oh, ni ni seorang polis, seorang bomba cikgu kau. Ya, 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 Baik, Amir Hazad dah okey ke? Dah okey. Okey, boleh kenalkan diri anda. suara bunyi. Ah, suara dia halus sangat macam suara ikan je kan. <laughs> Okey, tak apa meh. Nanti kita akan bersama dengan awak lagi dan kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita daripada SMK LKPT Cini Ah, ni anak murid cikgu eh? Ya yeah, ya, yeah. ada oh. dua ya daripada import Oh import dari luar eh. Yeah. <laughs> Okey, cikgu. Hari ni saya sangat teruja cikgu sebab bukan setakat murid-murid je ada dalam kelas kita cikgu. Yeah. Kita ada ikan-ikan kita pun nak belajar sama dengan cikgu. Yeah, yeah. Okey cikgu, tanpa buang masa lagi cikgu, boleh kita mulakan kelas kita pada hari ni? Boleh. Okey, dipersilakan cikgu. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, uh, panggil dengan cikgu Z lah eh. Cikgu Z. Ah nama gelema. Ah nama gelema. <laughs> Okey, baik. Uh, aku aku tahu dah warna ini. Ini adalah umum lah untuk semua mata, uh, untuk yang dipelajari uh, dalam, tempoh, uh, dalam tempoh dua tahun. Di mana ada lapan tajuk lah. Ya. Yeah. Uh, Okey, jadi semuanya kita akan pelajari uh, ikan terapia, keli dan semualah. Mm -hmm. ha, termasuklah tumbuhan kuatik. Ya. Okey, okay, baik. Jadi siapa uh, usaha lebih dia akan dapat lebih. Siapa man... usaha lebih dia akan dapat lebih cikgu. Ya, yeah, manjada jada. Tambah-tambah pula kat sini ramai yang businessman tadi cikgu. Ha ya ya ya. <laughs> Okey, seterusnya. Okey, ini apa agak-agak? Saya nampak rasa macam anak ikan je ni. Ah, Betul bijak, je, cikgu. Okey, pandai-pandai. <laughs> Okey, baik. Ini adalah anak ikanlah. lah. Uh -huh. Okey, ini anak ikan masa dia kecil dan ini dah uh, dia dah besar lah. Besar ni lah. Oh, dah besar Aa, sikit. Baru lagi ni. Baru ha, ni, lagi? Ni, ni, ni dah dia. Ah, Ha. Oh. Ah, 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 ni dia. Oh, ah, kat situ maknanya masih, masih kecil lagi masih lah kecil lagi ya? Lah. Okay, masih kecil lagi lah. Okey, masih kecil lagi. Baru berapa hari je. Oh, baru berapa hari? Ha. Ah, baru lepas habis. Haa, ah. ah. haa. <laughs> Okey. Okey, haa. Ah. Sambung haa. Ah. Okey, modul kita yang kita nak belajar pada hari ini ialah pembiakan ikan. Eh. Pembiakan ikan, aa, jadi pembiakan ikan aa, seperti yang saya dah maklumkan tadi. Ada dua iaitu ikan merin dan juga ikan aa, air tawar lah. Untuk kita, kita akan bagi untuk pembiakan ikan air tawar sahaja. Eh. Sebab ikan air tawar ni yang boleh dibuat dilaksanakan di sekolah. Lah. Ha, okay. Jadi, spesies ikan yang air tawar ni ada ada dua saja dalam KSSM yang baru. Iaitu ikan tilapia dan juga ikan keli. Okay. Untuk tajuk kali ini, kita akan fokus pada ikan tilapia. Lah. Okey. Dalam standar uh, standard kandungan uh, pembelajaran, kita ada dua iaitu Uh, mengurus induk dan juga membiak ikan. Jadi ini adalah standard pembelajaran. Okey, ada dua standard kandungan, ini adalah standard pembelajaran. Apa yang hasrat kita adalah pertama uh, menyatakan kepentingan uh, mengurus induk dan membiak ikan, mengenal pasti bahan, alatan, tempat memilih induk dan membiak ikan. 3.13 menerangkan keedah menentukan jantina induk ikan. Mengenal pasti keadaan pembiakan yang sesuai mengikut jenis ikan, menyediakan tempat, bahan dan alatan untuk memilih induk serta membiak ikan dan akhir sekali melakukan kerja memilih induk dan menjalankan pembiakan ikanlah sehingga menghasilkan regalah macam tadi lah gambar yang mula mula tadi lah. Ya. Okay, okay itulah yang kita punya hasrat, Eh? hasrat. Baik, spesies ikan telapia. Ah, ha, Aiman agak-agak berapa banyak yang tahu ikan saya, ni? Saya rasa cikgu ada satu je cikgu. Saya tahu saya ada satu je telapia. Ya ke? Anda yakin ke? Ah, ha, ada tanya cikgu. Ni? Biasa cikgu ikan telapia ni dah siap uh, dah siap atas pinggan dah cikgu. Oh, untunglah. Okey, <laughs> baik. Spesies uh, ikan telapia ni ada banyak spesies. Oh. Ha, eh. tetapi yang popular ataupun yang biasa yang ditenak di Malaysia ni saya letakkan tiga sajalah. Ha? Mm -hmm. Itu antaranya ialah tilapia gift. Uh terapia uh, hitam dan juga terapia merah. Hmm. Uh, Okey. Okey, antara tiga-tiga ni kita akan fokus pada satu lah. Ha, ikan telapia mega lah. Okey. Ikan telapia mega, kita kena kuasai. Pelajar-pelajar mesti menguasai. Ha? Mesti menguasai sembilan elemen ni. Okey, dapat menguasai sembilan elemen ini, insyaAllah anda boleh menjawab peperiksaan dengan baik. Mm Okey. Uh, yang pertama, peralatan dan bahan. Okey, yang pertama peralatan dan bahan, yang kedua mengurus induk, bagaimana kita nak mengurus induk? Yang ketiga, pemilihan induk, yang keempat, penyediaan tangki untuk pemeliharaan atau pembiakan dan yang kelima, pembiakan ikan. Okey. Mengasuh uh, anak benih. 6 6 ke? 7. 7, musuh ikan, 8 penyakit dan akhir sekali keusahawanan. Untuk modul pembelajaran hari ini kita hanya belajar yang biru ni saja. Oh, okey juga. Ha, jika. yang biru ni saja. Yang ni kita akan belajar next episod lah. Oh, okey, betul juga. okey. kita tumpukan pada yang ni saja. Insya-wallah lah, kalau ni saja anda boleh menjalankan tugasan dalam MPKK dah selesai dua eh. Dua uh -huh. dan tugasan MPKK lah. Itu oh, okay. modul pentaksiran kerja khusus. okey. Alatan okay. untuk kita memilih pilih... induk. Ya, yeah, mm -hmm. betul. Okay. Jadi kita nak kena tahu, tadi dah, dah beritahu, ada sembilan. So, mm -hmm. pertama sekali alatan Alatan dulu. Eh. Okay. Yang pertama, sauk. Mm. Okay. Sauk ikan ataupun tangguk ikan. Yeah. Okay. Fungsinya adalah untuk menyauk atau menangkap ikan. Okay. Ini terdapat banyak-banyak uh, terdapat banyak bentuk lah, eh. banyak banyak bentuk lah. Ada bulat, ada petak, uh, macam tu. Jangan buat sauk uh, buat tapis pasir <laughs> eh. Ha, nanti bocor sauk tu eh. <laughs> bocor ha, sauk eh. tu juga. Eh, bocor sauk <laughs> kita. Okey, yang kedua, ha, batu eh, ha, batu-batu <laughs> nilah. Mm Dan juga pelapik uh, pasu bunga. Pasu bunga kat rumah tu, <laughs> ha, itu pun kita pakai. <laughs> oh. Ha, ya. Okay. Dia fungsinya untuk buat sarang tiruan sahaja. <laughs> Okey. Okey. Jangan ambil uh, kayu uh, curi orang punya eh. Ha, ha <laughs> jangan curi eh. <laughs> ya. Ha, ni kita bolehlah dapat dapat yang sisi-sisi tu minta. Bagi lah, sarang kan. tiruan ha. je gua eh. Ya, yeah, betul. Hmm. Okey, okay. baik. Bahan dia. Tadi alat, ni bahan. Okey. Okay. Bahan dia pertama, air lah. Ha, ada air lah. Ha, air ni. Jadi, uh, berfungsi untuk ikan hidup lah. Ha, okey. Yang kedua, anti -chlorine. Ha, anti klorin. Ini anti klorin lah. Ha, ini anti-chlorine. Ha, dia ada dua dalam bentuk cair dan juga kristal. Yang tiga, ais. Ah, oh, ha, ais tak? pun ada? Ais pun kita oh, pakai. Oh, okey. Okey. Dan yang keempat sekali, ubat pelali lah. Okey, ubat pelali saya tertinggal sendiri. Mm -hmm. Okey, tak ada masalah. Saya. Untuk apa okay. ubat pelali tu? Ubat juga. pelali kita nak lalikan ikan sewaktu kita mengendalikan ikan. Hmm. Ha, Okey. Jelas, lah, okay. okay. jelas tak kat ni? Okey. Murid-murid, jelas tak? Kalau jelas tunjuk good sikit. <laughs> ha, kalau jelas, tu Okey, jelas. Semua jelas. Okey, terbaik. Baik, apakah kepentingan kita mengurus induk ikan? Baik, ini adalah salah satu yang sangat penting dan perlu kita kuasai. Ha? Kalau kita tak tahu, masalah pada untuk semasa kita nak menjalankan pembiakan ikan. Baik, kepentingan mengurus induk ikan ini, saya bagi lima. Uh -huh. Saya bagi lima. Okay. Yang pertama, eh. mengelakkan induk sakit. Yang pertama, mengelakkan induk sakit. Kita jaga induk ikan supaya jangan sakit. Yang kedua, kesediaan untuk membiak. Yang ketiga, menghasilkan telur yang berkualiti. Empat, potensi pengeluaran benih berkualiti. Lima, penjimatan kos makanan, ubatan dan pembelian induk. Hmm. Ah ha, ini sangat kita uh, titik beratkan supaya ikan kita dapat uh, hasil yang banyak. Lah. Ini kepentingan saja, Cikgu. Eh? Ha, ini penting. Hmm. Ha, ha? kalau soalan tanya pasal pentingnya, saja, ha, inilah jawapannya. Lima perkara ini. Ha, lima perkara ini. Ha. Baik, soalan kedua. Bagaimana cara anda menjaga induk ikan tilapia, okey, supaya boleh menghasilkan benih yang berkualiti dengan kuantiti yang banyak. Saya tertarik tadi apa uh, talapia tilapia. Ha, ha tilapia ke tilapia cikgu? Sebenarnya tilapia. Ha, itu yang sebetulnya. Maknanya lah. Selama ni saya salah sebutlah cikgu. Ha, kita tengok kamus haiwan. Ha, kalau takut kita tak okay. buka kamus haiwanlah. Yang betulnya tilapia. Tilapia. Okey, cikgu. Ha, okay. Penjaga induk ikan tilapia. Pertama uh, pengurusan makanan lah. Di mana kita memberi makanan berkualiti iaitu protein uh, 30 hingga 40%. Mm -hmm. ha? Yang kedua uh, sebab kita bagi protein ni sebab kita nak hasilkan telur ikan itu ada global minyak. Dia ada telur mm -hmm. lepas tu dia ada global minyak pada keliling telur tu. Itu sangat penting lah. Okay. Yang kedua memberi makanan yang tidak rosak. Ya, jangan kita bagi makanan kepada ikan kita makanan yang dah berkulat. Mm -hmm. Nanti dia keracunan kepada ikan tu. Ha? dia sakit. Macam kita makan benda yang basi. <laughs> ha, sakit perut kan? Sakit perut ha, sakit perut. Jadi jangan bagi yang yang basi-basi tu jangan bagi, yang rosak jangan bagi. Okey. Makanan disimpan di tempat yang betul. Ah, ha, maksudnya sini jangan a uh, pallet tu kita letak atas lantai macam tu. Mm -hmm. Nanti dia akan rosak sebab dia, dia tak, ada wap ah. Tak boleh terdedah ke juga? Ha? eh? Ha? Ah, ha, terdedah dia mm. uh, bila atas lantai simen, wap daripada simen tu akan menyebabkan apa ni pallet tu mudah rosak. Oh, ha, okey. Makanan yang tidak bercampur dengan benda asing, maknanya jangan campurlah dengan batu-batu. Bagi makan ikan sekali dengan batu. Kan? <laughs> ha. Sian ikan ataupun atau pasir. Juga. Lah, eh. ha, <laughs> lah. Dan seterusnya, makanan seimbang, berzat dan mudah dihadam. Ha, ini sangat lah. kita kena tahu. Lah. Okay. yang kedua, pengurusan kualiti air. Di mana kita menukar air sekiranya kualiti air itu merosot. Okey, Ha, contohnya, dia drop. Ha, dah, dah turun dia punya kandungan oksigen. Ah ha. kita kena tukar air lah. Ah, ha, Mengikut keperluan lah. Okay. Jadi kandungan oksigen sekurang-kurangnya lebih daripada 3.0 mg per liter lah. Ah, ha, yang ni pelajar sedang bagi makan lah. Okay, dia jaga induk dia. Yang ni dia sedang cek kualiti air. Mm -hmm. ha, cek kualiti air. Okay. Okay, contoh makanan untuk induk. Okay, saya nak tunjuk contoh. Ah, ha, ni pellet lah. Ah, ha, ini pellet ikan. Lah. Ha, jangan ingat coklat ataupun kuih kaya. Ah, ha, ini pellet ikan. Lah. Ha. Okay. Okay, yang ini, yang kedua. Ialah azolla. Ha, sejenis tumbuhan akuatik yang boleh di, uh, di apa di dengan mudah ah. Ha. Hmm. kita senang nak uh, nak ternak uh, azolla ni lah. Azolla ni kita boleh bagi pada makan ikan lah. Ha. Okay. Kita boleh so. letak dalam air. Ya yeah, ya. Yeah. Oh. Ha, saya mudah saja bagi makan ikan pellet. Uh -huh. Okey ikan tu dah makan pellet dia dah kenyang. Betul tak? So dia ada keluarkan najis eh. Okay. Najis. Lepas tu najis tu air air ikan tilapia ni saya masukkan dalam tangki. Kemudian saya akan isi tumbuhan akuatik ni lah. Hmm. Tumbuhan akuatik dia macam aku uh, akuaponik, dia akan serap balik uh, nutrien uh, apa yang diperlukan oleh tumbuhan. Jadi dia dah besar, dia dah banyak, saya bagi balik makan ikan. Jadi oh. macam kitalah bagi dia sayulah. Oh. Ah, bagi dia sayur. Lah. Ah. Ha, sayur. Maknanya campuran uh, dengan uh, makanan ikan tu dan juga sayur tadi. Ah, ha, kita bagi dua-dualah hmm. supaya dia uh, lebih baiklah. Okey. Okey. Baik, yang seterusnya ke orang ketiga. Huraikan kaedah menentukan jantina untuk pemilihan induk ikan tilapia. Macam mana cara kita nak buat? Okey, kaedah ni ada dua saja. Uh -huh. Kaedah iaitu kaedah pemerhatian dan juga kaedah pemeriksaan fizikal. Uh -huh. Maknanya kita periksa uh, badan ikan. Okey. Ah uh, pelajar-pelajar cikgu, okey. Mhm. Uh -huh. Okey oh, baik. Okay, tunjuk baik, cikgu. Pun sudah eh, faham ha? Kalau okay. kalau kita tengok tentang jantina ni cikgu eh. Ya yeah, ya. Yeah. Ha, ah, ingat pula cerita Piramli cikgu. Ha, nanti dulu <laughs> ya tu. Ah. Cik, okay, cikgu. cikgu. Kita lagi. boleh ketika boleh cikgu? Ha, okey okey ha, kita akan cerita tentang jantina uh, ikan uh, yang akan cikgu cerita selepas ini. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. CAPP adalah pendekatan pembudayaan norma baru untuk mencegah penularan COVID-19. C adalah cegah COVID-19 dengan mendidik keluarga serta komuniti norma baru kehidupan. A amalkan tingkah laku baik bagi menyalakkan diri, keluarga dan komuniti dari sakitan COVID-19. P. Patuhi SOP peroperasian setese-toto utama negara dan lain-lain arahan kerajaan. P. Pantau status kesihatan diri dan keluarga. Segera dapatkan rawatan jika bergejala. Lakukan saringan suhu badan dan gejala sebelum memasuki tempat kerja, institusi pendidikan, pusat jagaan seperti rumah orang tua dan sebagainya. CAPP bertujuan melindungi daerah hijau kekal bebas dari jangkitan COVID-19 dan menukarkan daerah kuning kepada hijau dalam tempoh 14 hari. Putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Kita teguh, kita menang. ke ke ma, iloi, iloi ikan gelama ma, ilai ilai... Ah, tu kecil-kecil dulu -kecil saya suka nyanyi lagu tu cikgu ah eh, oh, uh, baik agak, tapi agak. hari ni kita nak cerita pasal bukan ikan kekek bukan ikan kaloi... tapi ikan uh, tilapia baik ya, betul. cikgu jadi sekarang ni kita nak menentukan kaedah sama ada jantan ataupun uh, betina ha. okey silakan cikgu baik terima kasih eh okey baik kita sambung lagi okay, ya baik baik kaedah penentuan jantina induk ikan ada dua kaedah saja, mm -hmm. iaitu pemerhatian dan juga pemeriksaan fizikal. Mm -hmm. Baik, apakah yang dikatakan pemerhatian dan apa yang dikatakan pemeriksaan fizikal? Baik, Cikgu... Baik, kaedah penentuan jantina ikan terapia melalui kaedah pemerhatian. Yang ini kita tengok dengan mata kita. Tengok mm. je. Ha, sekilas ikan <laughs> di air kau kenal jantan betina. Ha, kan? Okey, kita tengok. Yang pertama, ciri dia lah. Saiz dia, induk jantan besar. Induk betina adalah kecil. Mm -hmm. Dan kelakuan dia adalah uh, jantan agresif dan betina kurang agresif. Hmm. Okey, antara A dengan B ni yang manakah jantan dan yang manakah betina? Saya teka cikgu. Okey, so teka. Ah, kalau tengok cikgu, uh, B tu rambut dia macam panjang sikit cikgu. Okey. Ini mesti betina cikgu eh. Okey. Kalau betul. A jantan. Ya. Betul ke tidak cikgu? Ha. <laughs> tengok pun saya pun dah tampak dah kan. Yang oh. mana besar, yang mana kecil eh. Okey. Okay. Baik. Inilah jantan A jantan dan B tu adalah ber. Tapi sekali imbas cikgu memang tak boleh nak nak camlah cikgu. Ya, dia memang kena buat kematian. Jadi mm sebab -hmm. itulah kita perlukan kaedah yang kedua iaitu kaedah pemeriksaan fizikal. Okey. Okey, dalam kaedah pemeriksaan fizikal ni apa yang perlu kita perhatikan ialah genital papilla. Ha, ha mm -hmm. ni organ dia lah. Organ pembiakan dia lah. Okey, induk jantan uh, papila papilla dia panjang manakala induk betina dia bulat saja oh. tengok pelajar perempuan saya pun boleh pegang ikan ni eh mm -hmm. ha, okey jadi saya tunjuk gambar okey yang ni macam mana pula nak tahu ni bahagian bawah cikgu eh ya yeah, bahagian bawah abdomen okay. dia mm -hmm. ah ha, yang mana satu jantan yang mana satu betina Alamak. agak-agaklah agak-agak saya cuba cikgu eh. Okey. Okey, di bahagian atas tu jantan, di bawah betina cikgu. Okey, Be betul. Betul ha. cikgu. Betul. <laughs> Okey, kita tengok. Inilah dinamakan genital papilla eh. Oh. Ha. Alat kelamin dia lah. Okey, alat okay. pembiakan dia. So yang jantan ada panjang dan Aha. yang betina dia bulat. Oh, okay. macam tu kita nak cek cikgu eh. Ha, ah yeah. ya, itu yang paling Baik. confirm lah. Mhm. Mm ah maknanya oh. ada pada setiap ikan ke macam mana cikgu uh, kalau ikan terapia mudah kalau ikan keli mudah hmm. ada setengah ikan tu susah sikit lah oh, uh, okay. dia tersembunyi sikit Kenapa ha. pentingnya kita kena tahu jantan betina ni cikgu? Kalau tak tahu jantan betina macam mana kita nak biak ikan? Oh, okey ha. okey. Maknanya bila kita dah tahu tu maka kita akan asingkan. Ya yeah, ya, yeah. kalau kita dah tahu mana mm -hmm. jantan betina jadi senang kita kawin dia jantan dengan mesti ada betina, jantan dan mesti ada betina. Kalau mm -hmm. sama jantan sampai bila pun ikan tu tak boleh membiakkan. Oh dibiarkan. tak membiarlah cikgu. Ha. <laughs> ha. Okey okay, cikgu. Boleh saya sambung eh? Boleh cikgu. Okey, baik. Yang seterusnya huraikan cara mengendalikan ikan semasa membuat pemilihan induk ikan. Okey, cara kita nak mengendalikan ikan. -ikan. Okey, ni gambar seekor ikan. Mhm. Mm Okey, gambar seekor ikan. Ikan ni kalau orang kata ikan terapia dengan ikan keli, orang takut dengan ikan keli. Hmm. Ha, berbanding dengan ikan terapia. Sebab apa? Dia kata ikan keli tu ada sengat. Betul. Uh -huh. Eh, Betul ikan kelihatan sengat tapi bagi saya yang bahaya sikit ikan tilapia. Kenapa cikgu? Okey sebab apa? Dia ada sirip bahagian atas tu uh -huh. dipanggil ruji. Ruji. Yang kerasnya. Dipanggil keras. ruji. Ruji ni dia tajam. Hmm. Jadi kalau ikan tu menggelupur kan dia akan melukakan tangan kita. Oh ha. bahaya tu cikgu. Ha, bahaya. Jadi kita ada langkah-langkah keselamatanlah. Uh -huh. Sama ada kita boleh pakai sarung tangan ataupun uh, beberapa teknik lainlah. Nanti hmm, saya akan ajar. Lah. Okey, yang nilah. Ah ha, ni ruji. Okey? Ah ha, nampak? Ah ha. jadi hati-hatilah ni semasa mengendalikan ikan. Mm Okey. -hmm. Okay. Uh, okay. Ha, ini cara, cara kita ikan. nak mengendalikan ikan. Ah ha, macam mana cara dia? Eh? Mm -hmm. Okey, cara yang pertama, sediakan satu tangki yang berisi air. Lah. Mm -hmm. Air, kita dah isi air. Dah penuh air itu. Okay. Kita nyahkan klorin dulu. Kalau mm -hmm. kita pakai air paip, kita nyahkan dulu klorin tersebut. Letak anti klorin itulah. Ah ha, yes, letak oh, anti klorin lah. Ini okay. Yang penting ya. Ah. Ha. Yang kedua, Sedikit ais dan juga ubat pelalilah. Hmm. Kalau ada ubat pelalilah, si ubat buat pelalilah. Ha, supaya ais tu jangan air tu jangan terlalu sejuklah sampai kita letak menggigil tangan kita tak boleh dah. Sikitlah <laughs> sikit saja. Sikit lah. Ah ha, maknanya kita tak agak-agak sejuk-sejuk gitu mm -hmm. je ha. Sebab ais ni dia akan mengurangkan metabolisme ikan itulah supaya hmm. kurang agresif. Ha, okey. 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 Kemudian kita uji dulu air tadi. Letak dulu seekor ikan. Kalau ikan tu melompat-lompat eh, macam nak lari apa semua tu, ha, uh -huh. ah, yang tu kita maknanya kita terlebih uh, apa ni -klorin. masalah lah. Klorin tinggi dalam tu. Oh. Ha, ah, jadi cepat-cepat ambil balik ikan tu masuk balik tangki asal, kita cek dululah air tu. Baik. Ha, ah, kita di mana kita isi minta maaf lah. Uh, kita isi apa uh, ubat pelali tu terlalu lebih. Oh. Terlalu ah, okay. terlebih sangat eh. Jadi ikan tu akan melompat. Uh -huh. Jadi kita kena pastikan sukatan dia betul lah. Ha, ah, yang ni bergantung kepada kemahiran Kemahiran hmm. maksuasa mengendalikan. Biasa kan dulu saya suka lah. Mana air banyak ni dah tahu dah banyak mana nak kena isi hmm. uh, ubat okay. pelali ni lah. Maknanya ha. kena tengok keadaan ikan tu terlebih dahulu. Ha, kita try, test, ekor test seko dahulu lah. Uh -huh. Okey, kita test ekor dahulu. Baik. Okey, barulah pelajar ini boleh mengendalikan ikan. Jadi, dia tak luka lah tangan dia. Oh. Ha. Eh? Ha? Oh, tak luka tangan. Sebab tu pelajar perempuan tadi, dia boleh pegang ikan. Aha. Ha. Sebab ada kaedah dia, cikgu. Ada eh? kaedah dia. Baik. Ha. Okey, soalan kelima. Nyatakan ciri-ciri pemilihan induk. Okey. Inilah ciri-ciri pemilihan induk yang perlu kita kita tahulah. Antara dia, ciri-ciri dia ialah... Okey, saya bagi lapan. Oh. Ha, lapan. Ya. Eh. Ha, ada lapan ciri-ciri dia. Yang pertama, sehat. Ha, jadi kalau kita nak pilih induk, kita kena pilih induk yang sehat, yang kuat. Kan? Ha, buka, ha, waktu, dan satu warna. Okey, satu warna. Lepas tu, bentuk badan yang bulat dan tinggi. Bulat dan tinggi. Okey, bulat dan tinggi bentuk uh -huh. dia. Yang seterusnya baka yang berkualiti iaitu cepat membesar dan menghasilkan benih yang banyak. Yang seterusnya jenita papila betina berwarna merah kemerahan. Ah ha, maknanya dia ready lah tu. Okey, yang seterusnya badan yang tebal dan uh, badan yang besar dan isi yang tebal. Okey. Ya seterusnya matang. Okey biasanya ikan terapia ini matang uh, antara 3 hingga 4 bulanlah. Mm -hmm. Ha itu dah matanglah. Okey dan akhir sekali tidak cacatlah. Oh. Ha jangan ambil yang dah cacat eh. Jangan cacat. Oh. Kita payahlah <laughs> nak buat induklah. Tapi cikgu macam mana kita nak detect dia ni sihat ke tidak cikgu? Dia agresif ke okay, macam kita, mana? Kita masa kita buat pemeriksaan fizikal tadi kita dah boleh uh, melihat jelah. Ha, contohnya macam ni. Ini contohlah, contoh yang tidak boleh dijadikan induk, yang tidak sesuai ya. Oh. Ha. ha, yang ni yang tidak boleh, yang no, ni kisiana, tidak sesuai. Okey, yang tadi <laughs> agak-agak sesuai apa? Mungkin yang, sebab fakir. Yang satu air cikgu. Bukan. Mm -hmm. Tadi kita belajar ialah satu warna. Oh. Ha, jadi satu warna. Yang ni warna dah bercampur dah. Mm -hmm. ha, dah bercampur antara warna merah dengan warna hitam. Okey. Okey. Kalau dari segi pasaran, jatuh sikit harga dia. Oh. Ha. Tak ada masalah nak makan mm -hmm. ha, Okey segi pasaran jatuh Orang tak suka Campur-campur ni apa Benda kan mm -hmm. Jadi Dia kalau satu warna Kalau merah Merah semua Kalau nak hitam Hitam semua Sebaiknya dia asingkan lah cikgu ha, Asingkan Kalau macam ni Asingkan mm. Okey Yang ni sebab apa Sebab dia Sakit Oh Nampaklah sakit ha, Nampak dia sakit eh. kan Ada sirip oh. Sirip dia dah rosak mm -hmm. Lepas tu Yang sana pun dia dah Ada alsa ha, Warna ha, pun ni. dah tak berapa merah ha, Mata pun dah macam gitu Jadi Buat apa kita nak jadikan dia Induk lah. Mm -hmm. Okey. Kepentingan membiak ikan. Okey, apakah kepentingan membiak ikan? Okey, mm -hmm. ada lima kepentingan untuk membiak ikan. Yang pertama, menghasilkan produk hiliran untuk perusahaan kecil dan sederhana. Okey, yang kedua, memperoleh bakar ikan yang berkualiti tinggi. Tiga, mengeluarkan benih ikan secara besar-besaran dan komersial. Empat, meningkatkan pengeluaran dan peratusan hidup benih. Lima, meningkatkan sumber ekonomi negara. Baik, inilah lima uh, kepentingan membiak ikan. Lah. Mm -hmm. ha, kita kena tahu sebab tadi kita dah belajar iaitu standard pembelajaran kita. Ada lima, uh, uh, ingin menyatakan lima. So, inilah benda-nya. Mm -hmm. Belajar kena faham inilah. Okey. Baik, yang tujuh. Nyatakan kaedah yang boleh digunakan untuk membiakkan ikan air tawar. Ah, ha, ini tajuk yang dah hampir-hampir sampai dah ni. Ha <laughs> ah, okey, kaedah membiarkan iktawa. Baik, ada dua kaedah. Mm -hmm. Satu kaedah semula jadi dan satu lagi adalah kaedah aruhan. Okey. Kaedah semula jadi merupakan satu proses uh, boroji untuk memastikan benih baharu tanpa melakukan perubahan mm. ataupun manipulasi. Okey. Persekitaran dan fisiologi ikan. Ah. Inilah yang perlu kita tahu. Yang ini ingat, ini adalah tanpa semula jadi. ya. Eh. Baik, aruhan merupakan proses biologi untuk menghasilkan benih ikan baharu dengan eh, dengan mengubah atau manipulasi persekitaran dan fisiologi ikan. Maknanya yang ini kita ubah dia. Mm ha, -hmm. okay. Ini kita sebutkan aruhan juga. Eh? Ah, aruhan. Okey. Dan perlu tahu, aruhan ini mm -hmm. ada dua. Oh. Ha, ah, aruhan basah dan aruhan dan ke, kering. Aruhan kering. Okey. Aruhan basah. Ini uh, lebih tertumpu pada uh, aruhan ini biasanya tertumpu kepada ikan telilah. Ha, untuk ikan tilapia jarang sangat orang menggunakan kaedah aruhan ni mm -hmm. sebab membazillah. <laughs> ha, membazir. lah. Jadi untuk ikan tilapia kita akan menggunakan kaedah semula jadi sahaja. Okey. Okey. Semula jadi ni lebih mungkin lebih jimat juga eh. Ya, jimat. Okey. Ha, dan uh, tidak perlu kita nak ubah-ubah dia punya tu ah. Mm -hmm. Okey, soalan lapan. Apakah kaedah penyediaan tangki untuk pembiakan ikan tilapia? Okey cikgu, apa kata kita minta murid-murid ha. kita yang jawab cikgu? Ha, boleh? <laughs> Ada kaedah tak? Ah, ha, silakan. Iskandar lah. Iskandar ha, buka banggang dulu. <laughs> Okey Iskandar, boleh try tak? Ah, ha, ini dia dah biasa main dengan ikan ni. Ha. Apakah kaedah penyediaan tangki untuk pembiakan ikan tilapia? Silakan. ah okay, dah beket ya. Mm hmm okey ada murid kita nak bantu tak okey daniel nak bantu ke ah sebab dia smart lagi ni dia sikat ah. tepi ke ya, cikgu <laughs> okey daniel okay. boleh bantu tak okey boleh dia ada dua satu kaedah tanpa apa yang kedua kaedah apa Hmm, okey cikgu, macam mana cikgu? Ah uh, ya betul. Pandai budak ni. Okey, bagus dia. Pandai ni pandai. <laughs> okey, itu ada dua kaedah lah. Okey, kaedah dia Okey, kaedah dia adalah dua saja iaitu kaedah tanpa apa dan juga kaedah apa? Apa tu tu cikgu? Apa lah nanti cerita. okey, cikgu cerita cikgu. Ah, cerita dulu kan. Ha, <laughs> okey, ah, macam mana nak katakan kaedah tanpa apa ni? Hmm, mm Okey. Hapar ni sebenarnya ala jaring gitu je. Oh. Uh, hapar, dipanggil hapar lah. Okey, jadi untuk uh, sediakan dia, langkah kita nak sediakan dia, step by step, one by one. Okey, uh, keadaan tanpa hapar dulu. Okey, yang pertama, bersihkan tangki daripada sisa, makanan dan lumut. Okey, yang kedua, cuci dengan larutan garam, bilas dengan air yang bersih. Lepas bilas, apa kita buat? Mm -hmm. okay, apa kita buat, kita? Iskandar? Lepas bilas? Lepas bilas kita nak buat apa? Okey, Ame boleh bantu Ame. Ah, <laughs> ha, lepas bilas kita nak buat apa ni? Ah, ha, dia orang oh. tengah fikir cikgu. Iskandar eh, tengah fikir matlah untuk mat. Ataupun dia dia off mic. Ah, ha, ha, Iskandar boleh mic. on mikrofon? Okey. Ha. Lepas kita bilas kita nak buat apa Iskandar? Kita masuk air. Aha. Okey, lepas kita bilas, sebenarnya air. kita keringkan dululah. Keringkan lepas dulu. Kita bilas, kita keringkan dululah. Okey, waktu sebelum kita masukkan air, kita uh -huh. akan periksa lah saluran air tu. Ha, saluran air tu sudah air masuk dan juga air keluar. Biar betul-betul betul, -betul uh, bertutup elok, uh -huh. terperapat, waktu barulah kita sediakan sarang dulu. Oh, ha, sediakan sarang uh, tiruan, masukkan air bersih, masukkan anti klorin dan juga pasangkan pengudaraan. Hmm. Aa, okay. Baik, cikgu, kalau yang terakhir tu cikgu pasangkan pengudaraan tu kita tak buat agak-agak cikgu uh, boleh menjejaskan uh, haiwan tu tak cikgu. Okey, kalau yang terakhir ni kalau kita tidak a uh, pasang, kita tengok juga berapakah bilangan ikan dalam tu. Mm -hmm. Aa, kalau ikan tu banyak, kan? Aa, memang kita kena pasanglah. Oh. Aa, okay, kalau cikgu. sedikit tak perlu pasang. Kita bergantung kepada uh, keluasan uh, tangki mm -hmm. dan juga berapa tinggi air. Sipadu air. Lepas tu kualiti air kena jaga lah. Mm -hmm. ha, kalau tak jaga memang ikan tu akan matilah. Kalau ha. kita tengok ikan-ikan uh, yang cikgu bawa tu cikgu memang sangat comel dan ha, sangat ni. menarik cikgu. Cikgu boleh cerita sikit tak cikgu ikan tu? Ya, ikan yang ni. Okey, ikan ni ikan a uh, tilapia lah. Yang ni dah umur dalam uh, 30 hari lah lebih kurang. Oh, 30 hari. ha, 30 hari lah. Hmm. Ha, biasanya a uh, uh, 14 hari dia dah dia dah boleh keluarlah. Aha. Ha. Ah, kita 14 hari dia dah a uh, biasa dah keluar pada ibu dia, uh -huh. eh. Ibu dia dah keluarkan. Ha, uh, jadi kita boleh ambil lah. Kalau 14 hari ni cikgu, kita tempatkan di satu tempat yang kecil je lah cikgu eh. Uh, ya, ya, ya. Ha, dan uh. perlu juga uh, pasang pengudaraan ni. Ha, uh, yang tu uh, tengok juga. Dia bergantung kepada keadaan lah. Kalau uh, tangki tu luas, tak perlu sangat. Kalau oh. kecil, perlulah. Ah, uh, okay. tapi ser elok-eloknya uh -huh. pasang. seelok eloknya pasang cikgu. Lah. Ah, ha, tak adalah ha. lemas pula dalam air tu cikgu ha, eh. Ah, jangan kata ikan tak mati <laughs> lemas <laughs> eh. Ha sebab ikan <laughs> pun mati lemas. Nanti ikan orang Ikan pun lemas juga, yeah. juga? Yeah. Oh. Sebab apa? Ikan bernafas menggunakan apa? Ah, uh, uh, udara cikgu. Eh, oksigen. Oksigen. Ah, uh, uh. udara pula oksigen ha, jadi dalam air ada oksigen. <laughs> Kalau a uh, dia tak ada oksigen, maknanya ikan tu pun akan mati lemas. Oh. Uh. Biasanya ikan, ikan mati lemas, lemas, lemas. senang hmm. mudah je nak tahu. Biasanya ha. mulut dia dah terbuka je gitu biasa dia mati lemas. Oh macam ha. tu kita nak tahu cikgu, yeah, eh. gue. Yeah. Tapi Baik. kalau pagi pagi-pagi kalau kita datang uh, ikan besar mati dahulu kebiasaannya uh, mati lemas satu. Lah oh. Oksigen kurang. Oksigen kurang. Macam orang besar kalau dah mm -hmm. tempat besar dia pakai oksigen banyak mana? Oh. Orang kecil dia pakai banyak mana? Betul. Oksigen. Ha. Jadi uh, kalau besar mati dahulu kebiasaannya adalah oksigen kekurangan oksigen lah. Mm -hmm. Kalau ikan tu semua mati. Ah. Ha, tiba-tiba kita datang semua mati. Ah ha. ini sebab apa? Eh, ini mungkin sebab faktor air cikgu. Ha, dia mungkin sebab keracunan lah. Oh keracunan. Kalau tuang racun semua mati. Oh. Ha. Okey cikgu. Baik. Seronok kita dengar bab ikan ni kan. Biasa kita tengok ikan atas meja saja cikgu yeah, untuk yeah, dimakan. Yeah. tapi sebab ini kita akan sambung lagi cikgu. Terima okay. kasih dan para penonton murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Rotu Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM kepentingan jarak sosial dalam pencegahan COVID-19. Jarak sosial merupakan satu cara yang berkesan untuk memutuskan rantaian penyebaran COVID-19. Bagaimana anda boleh melakukannya? Membuat pembelian atas talian seperti barang keperluan, makanan dan membuat pembayaran atas talian seperti bil, utiliti dan pinjaman bank. Jika terpaksa berurusan di luar, pastikan anda mengamalkan jarak sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain seperti membeli makanan di restoran mengisi minyak di stesen minyak membuat urusan di ATM atau bank membeli barang keperluan di pasar raya menggunakan kemudahan pengangkutan awam membeli ubat di farmasi jika membuat pembayaran di kaunter guna pembayaran elektronik secara paywave seperti kad kredit kad debit dan e-wallet anda Busan Lakukan aktiviti fizikal di rumah seperti melakukan regangan, berjalan sekitar rumah, berlari setempat, naik dan turun tangga, lompat tali dan berkebun. Jangan anjur atau hadir majlis sosial atau keagamaan seperti majlis hari jadi, majlis perkahwinan dan ceramah agama. Anda juga boleh berinteraksi dengan orang luar melalui aplikasi atas talian seperti Skype, WhatsApp, video call dan FaceTime. Letakkan tangan di dada sebagai tanda hormat dengan ucapan salam bagi menggantikan bersalaman dan bersentuhan. Jauh semita namun kekalkan interaksi. Bersama-sama putuskan rantaian COVID-19. KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021 Antara aktiviti yang menjadi kegemaran anak-anak muda ni Cikgu, salah satunya adalah memancing Cikgu yeah. Kita nak tanya murid-murid kita Siapa yang minat memancing ni? Siapa yang minat? Siapa yang power lah, power memancing Siapa dia? Ada tak? Ada tak? Tak ada seorang pun? Ada? Oh Faris? ada. Okey, Faris biasa ada. kalau mancing dapat ikan apa, Faris? Keli. Oh, ikan dapat ikan keli eh. Okey, paling berat Kaling sekali awal. berapa kilo? Paling berat berapa kilo? Ah. Uh, sekilo je. Oh, Okeylah cikgu kan. Alright. Yeah, Yelah cikgu daripada kita main gadget je kan, baik kita ada aktiviti seperti memancing. Baik sebab mancing ni mengajar kita untuk bersabar. Betul, cikgu? Betul. Boleh kita teruskan kelas kita, cikgu? Boleh. Dipersilakan cikgu. InsyaAllah Baik, uh, tadi saya dah beritahu-tahu, bila uh, dah beritahu mm -hmm. ada uh, ikan, macam mana kita nak mengenal pasti keadaan awal lah. Mm -hmm. okay, ada lagi satu keadaan mana kita nak tengok ikan itu mati. Contohnya kalau pagi-pagi oh. kita tengok anak ikan yang mati dahulu, mm -hmm. eh, yang besar masih lagi hidup. Ha, ini disebabkan oleh kebiasaannya lah. Kebiasaannya adalah disebabkan oleh penyakit. Ha, mm -hmm. eh, penyakit sebab so, apa? Agak-agak? Virus lah cikgu. Yelah penyakit mesti lah virus Tapi sebab dia kecil Bila dia ada kecil antibody dia kurang lagi mm -hmm. ha, Jadi biasanya yang kecil ni lah yang akan mati dahulu oh. ha. Tadi ingat yang tadi kalau besar mati dahulu Aha. Biar awal pagi kebiasaannya oksigen kurang Oksigen kurang. Ha. Kalau kecil mati dahulu kebiasaannya Aha. adalah penyakit Penyakit dan kalau mati semua, pergi-pergi pergi, pergi, tangki tengok semua mati. <laughs> Terbungkang semua sekali. Ada racunnya kok? Ah, ha, itu keracunan. <laughs> ya, yeah. biasanya keracunan. Okey. Ha, ini, ini boleh terjadi apabila apa? bila kita beri makanan tu terlalu banyak. Oh. Ha. Makan banyak pun mati makan juga. Makan banyak eh? mati. Jadi oh. kena beri makan secara at limitum lah. Maknanya hmm. sekadar cukup, sekadar dia je. Kita pun makan banyak juga cikgu ya. Ha, itulah masalahnya. Contohnya kalau kita nak kata kalau kita nak pergi hari ni kita nak pergi ke Kuala Lumpur, kita jalan jauh. Aha. Kita bagi seguni kat ikan tu. Lepas oh, ah, yeah? dia tinggal. Ha kita cakap ikan makan sampai esok. Ha. Ha. Esok tak payah tunggu besok. Malam karang dah mungkin dah lah. Oh. Sebab apa makanan tu nanti dia teroksida Teroksida dia akan jadi uh, keracunan kepada uh, ikan tu. Yelah nanti ha. makanan tu mungkin basi je tu eh. Ha yelah. Uh. macam kita ada tempat yang terkurung uh -huh. kan. Orang bagi kita sekawah, so uh -huh. kita makan. Ah ni seminggu kau punya makanan. Ah ha. ni makanan untuk seminggu. Sekawah ni dah siap masak. Ha. Uh -huh. Terkurung kita terkurung. Memang oh. kita pun tak tahan dah dua hari cukup dah. Yelah ha. ikan pun Uh, perlukan orang kata makanan yang fresh juga cikgu. Eh? Yeah, Kalau betul. makanan tu ditinggalkan seminggu cikgu. Ha. Pening ikan tu. Ya yeah, betul. Jadi okay, itu cikgu. pentinglah. Okey. <coughs> kita sambung, ah. Okey. Secara infografik dia. Okey. Yang ni tadi uh, infografik untuk, untuk kita menyediakan uh, tangki lah. Uh -huh. Untuk pembiakan ikan. Iaitu kita basuh dengan lautan garam. Uh -huh. Bilas dengan air yang bersih. Menyediakan sarang tiruan memeriksa saluran air keluar dan masuk dan memasukkan anti klorin. Hmm, nampak macam Iskandar je tu cikgu. Ah ini bukan Iskandar. Ini tahun bila saya tengok pelajar saya ni? Oh, ah oh, okay. tahun okay. kalau saya saya. Baju ah. dia sama je Iskandar. Ah, baju sama kan? Ha. <laughs> ah. Okey. Baik, ini dia proses untuk kita nak membersihkan kolam lah Eh? Ah kita bukan nak ah, bersihkan kolam. Okay. Kita nak menyediakan dia tempat untuk membiak ikan. Membiak ikan. Aa, ah, okay, sebab baik itu cikgu. kita perlukan bata tadi. Ingat oh, tadi, tu bahan, bahan tadi. Go? Alatan tadi. Ah. bahan, ah. Ini bahan dia ada kita pakai. Eh. Ha, ini kita gunalah. Baik cikgu, sikit saya nak tanya. Ha. Apa perlunya butter tu cikgu? Okey, dia sebagai sarang. Aha. Ha, sarang bila ikan nak membiak, uh, yang jantan Aha. akan menggali. Oh. Ha. Dia akan masuk dalam biliklah cikgu eh. Ha, dia akan masuk <laughs> biliklah. Ha, agak-agak uh, apa ni dia gali pakai apa? Cangkul ke? Oh, saya rasa cikgu, saya rasa ya. Ha. Eh? pakai ekor cikgu. Ah, ha. kurang tepat. Kurang tepat. Kurang tepat. Biasa cikgu? Dia akan pakai sirip pektoral dia. Oh. Ha. okey cikgu. Dia akan sirip dia akan gali-gali dengan badan dia apa semua. Uh -huh. Dia akan buat yang tu. Itu adalah habitat semula jadi dia lah. Oh, ha. dan uh, dia akan masuk dalam sarang tu juga. Ha. Dia akan eh? Ya? sarang ni lah. -hmm. Uh -huh. ha. okay. Oh, menarik ha. <laughs> okay, okay. lah cikgu. Okey, okay. seterusnya. Ha. ini kaedah hapa, hapa pula lah. tadi tanpa hapa. Uh -huh. eh. Tanpa eh. hapa. Ha, ini kaedah hapa. Keadaan dia hampir sama, eh, iaitu membersihkan tangki daripada sisa makanan dan juga lumut, cuci dengan larutan garam, bilas dengan air yang bersih, keringkan tangki sekurang-kurangnya tiga hari, periksa saluran air masuk dan keluar. Ya, ini beza dia. Yang dekat sini beza dia, iaitu okay. masukkan jaring hapa. Oh, tadi tak ada. Tadi tak ada. Baik. Okey, masukkan jaring hapa dan sediakan sarang tiruan. Hmm. Okey. Yang lain sama, iaitu masukkan air bersih, memasukkan anti klorin dan pasangkan pengudaraan. Mm -hmm. Ha di sinilah pelajar perlu tahu beza dia. Ha. Ha langkah dia. Step dia sama cuma pada step yang sini saja iaitu memasukkan uh, jaring jari ha파 ni. Mm -hmm. Ha. Baik okay. juga. Itu beza di antara ha파 yeah. tu juga ha, eh. inilah hapa dia. Oh. Ha, fungsi jaring j... ni apa cikgu? Ha? Fungsi jaring okay, ni apa? jaring ni apabila kita masukkan induk dalam ni, mm -hmm. induk tu dah membiak, anak tu dia lepas keluar. Oh. Ha jadi kita bila kita nak alih dia tangkaplah jaring -jari tu. Ikan dah ada dalam tu tak payah kita nak pakai sauh. Ah, ah lebih mudahlah cikgu. Ah, lebih mudahlah. Lah. Okey. Baik. Aha. Proses uh, ikan tilapia membiak. Ha ah, ini huraikan proseslah. Ah. Okey. Sebelum kita masukkan huraian proses, okey tengok sini. Ha ah, ni air. Mhm. Uh -huh. kan? Okey. Nampak warna apa Saya nampak putih cikgu. Putih. Putih kemerahan. Ah putih-putih kemerahanlah. Okey, saya buka. Air apa tu cikgu? Ni tak ada apa kan? Aha. Tak ada apa. Tak ada. Cek cikgu buat kan? magic ni. Uh. <laughs> saya juluk cari je. Okey. Eh, suspen pula saya dia cikgu. Tekel. <laughs> apa yang nak keluar ni? Ah, ini dah uh, apa? Biasa kuning lagi. Aha. Ha. Ah. Okey, nampak sikit. Dia dah berubah warna. Eh. Uh Haah lah cikgu. Dia berubah lah warna dia. Ha, ah. sudah so, jadi jernih eh? Ah, jernih. Ha. Ah ada rahsia dia. Ah, apa rahsia tu cikgu? ah, <laughs> ah jadi teruskan bersama saya lah. Terus ah, jangan jangan, jangan, jangan ke mana-mana. Murid-murid, ah. lepas ni cikgu akan bagi tahu apa, ah, ah, apa rahsia <laughs> dia tu. Okey. Sebelum jadi kita sambung balik iaitu proses pembiakan. Baik. Okey, proses pembiakan. Okey. Tangki pembiakan yang pertama ada enam lah. Ada enam proses pembiakan iaitu tangki pembiakan yang telah tersedia. Tadi kita dah sediakan tangki. Lepaskan induk jantan dan betina pada nisbah satu nisbah empat. Mm -hmm. ha, pada awal pagi. Ha. pada awal pagi eh. Ha, satu nisbah empat ni. Mm -hmm. ikut sunnah juga. Ikut sunnah. Maknanya ha. <laughs> Mana cikgu? Dia kahwin empat ke cikgu? Ya, dia kahwin empat juga. Wih, <laughs> ya, Sebab cikgu. kita kan target kita Serious? kan tak banyak. Eh. Uh -huh. Ha. Jadi dia pun bagi kita kahwin empat. Eh. Oh, maknanya seekor jantan dan empat betina. Ya, yeah, betul. Wow. Ha. Seekor jantan, empat betina. Ikan pun sunnah. Ha. Okey. Ini okay. Yang, yang ini yang penting ni. Jadi okay. biasa kita lepas ikan, ha, Apa boleh kita buat? Macam mana kita nak tahu jantan betina dia? Uh, kalau kalau saya cikgu tengok mana besar mana kecil lah macam cikgu ajar tadi. Ah, ha, itu besar kecil lah. <laughs> Tapi sebenarnya ada, ada ada. Ha, ah, macam kita mana lepas tu cikgu? Jantan betina pagi-pagi. Mhm. Uh -huh. Yang mana satukah jantan, yang uh -huh. mana satukah betina? Ah, itu macam cerita berani tu. Ah, kebiasaannya <laughs> kan, bukan normal lumrah eh. Uh -huh. Ha, yang di depannya betina yang di belakang jantan. Ha sebab jantannya akan mengejar betina. Ha betul sebab jantannya akan mengejar betina. Tapi ha. betul ke tu? Betul ha. ke? Kan? Ya, betul. Ya. Ya. Oh. Apabila proses macam ni nak mengawan? apabila mm -hmm. jantan betina di depan, jantan di belakang. Mm -hmm. Dia kejar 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 bila dia bersedia, mm -hmm. yang betina akan mengeluarkan telur. Oh, okey. Ha bila betina mengeluarkan telur, yang jantan akan mengeluarkan sperma. Mhm. Mm Okay, bila dia keluarkan sperma yang betina tadi akan buat U-turn buat U-turn dia buat U-turn dan ha. dia akan pungut balik telur-telur ikan ini masuk dalam mulut dia oh begitu ha macam itulah dia akan masukkan oh. ke dalam mulut kejap dia kejar punya okay. kejar cikgu kemudian dia U-turn je kan U-turn ha U-turn ha, okay. dia akan masuk Menarik, ha. cikgu okey mm -hmm. proses mengawan berlaku di sarang pembiakan ketiruanlah so uh, dengan induk betina melepaskan telur dan disenyawakan oleh induk jantan Telur yang disenyawakan dikutip oleh induk tina dan diiram dalam mulut. Okey, diiram dalam mulut. Mm -hmm. Okey. Telur berkala satu hingga dua minggu apabila kelihatan rega telah berenang di permukaan air. Kita kena pungut lah. Ah, okay. Rega dimasukkan ke dalam tangki asuhan. Baik, pelajar, tajuk ini sangat penting. Ada soalan nak tanya tak? Mm -hmm. Yang ini menyebabkan tugasan uh, MPKK juga ni ada soalan ke murid-murid ha, kita pelajar-pelajar cemelang ha, Okey, silakan Iskandar <laughs> Okey, Iskandar silakan soalan Assalamualaikum Waalaikumsalam silakan Waalaikoum. ya uh, berapa, berapa biji telur yang boleh dihasilkan oleh ikan seekor ikan tilapia? Oh. oh okay. okay. bagus-bagus soalan ini doktor ini doktor ikan lah. <laughs> ok dia tanya berapa biji telur eh? Okey. berapa biji telur okay. sebenarnya uh, bergantung kepada berat induk ikan ok uh -huh. ha. Kebiasaannya 1 kilo boleh menghasilkan dalam uh, 300 hingga 500 biji telur. Wah. Wow. Ha banyak kan? Banyak je. Jadi jika. kalau bayangkan kalau 4 tadi. Aha. Ha kalau bacalah 300. Jadi 4 kali 3 dah berapa? Eh berapa ribu dah cikgu? Ha. 4 kali 3 bukan dah 1200. Ha. Eh 4 kali 3. Ah betul cikgu. Ha, 1200. 1200 kan? Mm -hmm. Ha. So itulah dia. Eh ha tu telur dia. Jadi ingat dia 300 hingga 500. Mhm. Mm ha, Okey, ada soalan lain? Okey, ada soalan lagi murid-murid kita? Ah. Ada, ada. Silakan Faris. Ya, ya Farid. silakan. cikgu, berapakah banyak berapa banyak sarang teriwen yang perlu? Ah. Berapa, berapa banyak sarang trewen? Okey, mm -hmm. baik, terima kasih uh, a eh. Okey. Okey, Faris, baik. Dia macam ginilah, macam saya beritahu tadi, uh, satu ni sebahagian Jadi dia bergantung kepada macam uh, kita lah manusia kan. Kalau kita kahwin empat, maknanya kita mm. kena sediakan empat rumah. betul tak? <laughs> betul, Cikgu. <saya kumpul. laughs> ha, betul kan? Ha, kalau kahwin empat, kena sediakan empat rumah. Mm -hmm. So, jadi kalau dia kahwin empat, maknanya kita sediakan empat sarang. Oh. Ha. Dia ikut yang betina. Kalau betina itu sepuluh, 10 sekarang kita kena sediakan. Oh macam tu. Ah ha, macam tulah kaedah dia. Oh dia tahu bilik-bilik ha. dia cikgu. Ah ha, eh? senang. <laughs> kita dah uh, setkan dia. Ha ni ni ni. Ah okay. okey cikgu. Saya sangat seronok dan teruja hari ni cikgu. tahu-tahu ha, dah sejam dah kita uh, dalam kelas uh, pada hari ini. Tapi sebelum kita berakhir cikgu, sedikit nasihat daripada cikgu untuk pelajar-pelajar kita menuju SPM 2021. Silakan cikgu. Okey kepada pelajar, terima kasihlah kerana uh, berada dalam kelas ini. Cikgu harap anda semua boleh ha? boleh menjawab soalan-soalan peperiksaan pada akan datanglah. Okey. Jadi uh, pastikan soalan uh, yang diajar ni uh, sangat penting sebab ini juga melibatkan uh, tugasan di dalam MPKK lah. Itu uh, tugasan 5 dan juga tugasan 6. Itu mengurus induk dan juga membiak ikan. Ha. Jadi itulah saya harapan saya supaya pelajar ini sentiasa uh, buat amali dan insya-Allah anda boleh berjaya. Hmm, okey cikgu. Uh, saya nak tanya cikgu, yeah. uh, berapa tempoh lama cikgu daripada kita uh, bela dan sehingga kita boleh makan cikgu lebih kurang berapa bulan okey kebiasaannya 6 bulan ke ataslah bulan yang tajuk atas. dia tajuk pada modul lain okey ha, cikgu, cikgu. lepas tanya, tanya. lepas 6 bulan cikgu, yeah. cikgu jemput saya untuk makan ikan tu boleh cikgu ah masyallah <laughs> tapi payah nak okay. bawa okey <laughs> kita ucapkan jutaan terima kasih kepada cikgu Zack yang bersama dengan kita pada hari ini dan murid-murid kita dari SMK LKPT Cini ada sikit kita jumpa lagi cikgu okey okey murid-murid terima kasih kita ucapkan dan kita berakhir di sini, bro to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum Saya Amizun Bapa kepada Muhammad Faridania Yang belajar di SMK Sini dalam bidang Aqua dan haiwan rekreasi Paris adalah anak sulung mama Kejayaan Paris akan menjadi contoh kepada adik-adik Ayah berharap Paris belajar membiak ikan talapia dengan sesungguh-sungguh Ayah harap satu hari nanti Paris boleh membuka kolam ikan sendiri Harga ikan pun dah mahal sekarang Faris kejayaan tak akan datang dengan mudah Faris belajar betul-betul tau Ayah juga berdoa agar Faris dan kawan-kawan berjaya dalam peperiksaan SPM nanti Assalamualaikum Saya Mak Jamil bin Yusuf Ayah kepada Muhammad Farid Asraf bin Mak Jamil yang belajar di sekolah Cerni Farid antara pelajar yang mengambil mata pelajaran Akupotor Aa, dan haiwan rekreasi ayah harap Farid belajar membiak ikan telepia ini dengan dengan bersungguh-sungguhnya ayah harap satu hari nanti Farid boleh membuka kolam ikan sendiri dan menjadi pembekal benih ikan kepada peternak ikan akhir kata ayah doakan Farid dan rakan-rakan berjaya dalam perbesaran SPM nanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mazlan bin Kadir di Pentadbiran SMK LKTPC ini dan merupakan antar guru yang mengajar pelajar yang mengambil mata pelajar MPW AHR untuk tahun ini di sekolah ini. Saya berharap pelajar-pelajar ini dapat belajar mengenai pembiakan ikan tilapia dengan bersungguh-sungguh supaya dapat meningkatkan pengeluaran ikan negara pada masa akan datang. Sungguh pelajar dalam menimba ilmu pengetahuan. Ikan ini diharap dapat digunakan sebaik mungkin apabila tamat persekolahan nanti. Ikan air tawar pun sudah mahal sekarang ini. Belajar rajin-rajin. Selain, selain itu, saya berharap semua pelajar PHR SMK LKTP ini berjaya dalam peperiksaan SPM nanti. Jadikan pelajar EHR SPM tahun 2020 sebagai idola kerana mereka antara penyumbang kepada prestasi sekolah. Akhir kata, buatlah yang terbaik bermula dari awal. Insya Allah, kenikmatannya akan anda rasai pada suatu hari nanti. Hashtag kita jaga kita. Good luck.